boleh tak Puan perkenalkan diri dengan rumah Puan ni di area mana? Nama saya Aiza. Area ni dekat Seksyen 7. Boleh kita tahu tak apakah permasalahan Puan pada hari ni? So, masalah kat rumah ni banyak wiring yang tak berapa properly wired lah, and ada kebanyakan berlaku renjatan elektrik. Quite some shocks lah when we try to switch on some things. So, we get like the service to perbaikikan elektrik kita lah. Boleh kita dapatkan feedback tak daripada perkhidmatan Makwe Engineering pada hari ini? Makwe Engineering, kerja diorang, they come in a team and kerja diorang sangatlah kemas, like almost all of the wiring and benda baru yang kita minta, they did it properly. And before dia buat kerja-kerja tu, diorang able to brief really clear. Even if you tak faham elektrik, you boleh faham elektrik. Boleh kita tahu tak apakah saranan Puan untuk bakal pelanggan Makwe Engineering yang akan datang? Well, definitely I recommend Makwe Engineering for all the troubles you have about electric, and service diorang pun like sangat tip top and diorang very clear about things, so definitely recommend it.